Halo sahabat semua, dimanapun Anda berada ya, kita coba lagi satu kembang dari Jado dengan judul Cing Su Tuan. Yang hafal mangga di join. Semoga terhibur. Terima kasih. Ni tang wo mian dui zhe gong bai de xin qu, ye bu ji ru hu gao shu ni. Zai yu zhi na zhi na fang xia de ti,总不能顺利写下去。不知道这是什么道理，要我学了又放弃。钉子在一次变成纸盒，慢慢地装在纸篓里。想再写信给你，总不是不能顺利写下去。每当我凝望着手中的纸团，这一次也会绝迹。这是这样的一种心情，叫我写了又放弃。第二门关的难题，你叫我暗暗地恋着你。哎，慢了，当我想再写信给你，总是不能顺利写下去。每当我凝望着装锁上冻的纸团，再一次责怪自己，也是这样的一种心情，让我写忙断的难题，你叫我暗暗地恋着你。OK, terima kasih buat yang gabung, semoga terhibur. Ya yo.